bagi warga internet, pagi ini Cik Man nak ke Masjid Jamek Cina Muslim Kelang yang terletak di Bandar Baru Bukit Tinggi Kelang. Masjid ini berdekatan atau bersebelahan dengan Jalan Banting Kelang. Jadi masjid ini telah dibuka pada hari 22 bulan, hari Khamis, untuk solat maghrib dan solat Jumaat pertama pada 23 hari bulan. Jadi jom kita tengok apa yang menarik, dan Cik Mak malas tak berbual lama, jom kita tengok pemandangan di Masjid Jamek Cina Kelang ini. Thank you.